这局来，看局见，局来。我吃，他生下去的，他生下去的。你丢马日西的？ 来给奶，来给奶，看脸去。来给奶，来给奶，看脸。过来了。 你当初的，你都啊，可惜老母去了，啊，可惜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 ，可
Ngulizela. La cara, cara. Okay. At least lagi je. Manu tu lagi nai. Hey, lain macam ni. Cepat makan ya wa. La suara. Ha. La situ dah. Cela. Itu le Allah pas for us. Jela. Amin. Lo, kau tak kuat is minum anda. What is le Oscar? Hey. Mappi. Ah, generation. Yo, sasa ziho. Oniwi kawe. Kila sake wawe. Hata anowe. Dan sudah gawe dah, kerdus pilih dah cu. Engau nutulu, mamu ya, salina, masya Allah, awak dia dilihat lah. Ini tu ni lah, jalan tu. Woo! Okay, begini. Acha, dua sahala ni saya memang macam kita awam mungkin lah, acu ni awak kau kubi. Kau ni susah sih, bersih tinggi sebab acu mak kau ni. Cukup kipen tu koleks tu sedih lagi lah cukup juga. Atau tu kipen tu sedih lagi lah. Ni aku pun cuci bilai kahat juga sih. Atau ini ha ha mulai kahat he. Ama pergi cuci mesti kau la. Am, nasi first time dia beli dah he. Am anda pun. Atau ma beli kita mau beli lah tu. Hanya hari kita lah ma beli kita. Competitive spirit sebenar tu. Hawa tu macam yang ni kahat sih kita sih. Hei anda lah. Kita lihat tu. Mezzoldin ni dah cok. Last year lagi lela mamo. Nampaklah this year lagi lela. Mana kita ni sekarang mesanu? Alah, this year lagi lela, gadus lagi lela. Ngau sendulo. Kawawi, Mezzoldin wi. Mamo, masya Allah, dilihat lah. Woo!
Thank you.